Dan, lapar. Nak ke mana ni? Nak ke mana? Nasi belau? Nasi tak nak lah. Tom yum? Lakilah tak nak. Still nasi tau. Mentu berat. Ni lah makan kedai atuk lah. Apa ni atuk-atuk? Still nasi kan? Tak nak lah. Tengah diet ni. Yelah, orang tengah bulan ni tak ada duit lah. So, kena jimat-jimat sikit. Lah, bosan lah nak makan nasi. Tak nak nasi. Nak western ke? Sedap. Western. Lapar aku, beh. Tak saya makan nasi. Nak makan western tapi duit tak ada. Jangan risau. Kita ada produk baru. Dua ni 10 ya saja. 10 ya? 10 ya. Boleh terbau dulu. Ya. Dah murah-murah. Meme jimat tengah-tengah bulan meme kena makan western dengan kami. Bapa? Cubalah. 10 ya dua. Cubalah di food santoy. Nak try? Boleh juga. Jom. Selamat tinggal. Boleh tahan juga eh. Itulah. Meatball apa tadi? Meatball dari mana? Food Santoy. Food Santoy. Food Santoy kan. Harga pun murah. Uish. Tak payah pergi IKEA dah. Kan? Lagi sedap lah rasanya. Itulah tu. Uish. Lepas tu mac and cheese dia kan. Memang cheesy. Yang sedap lah. Okay. Kena repeat ni. Memang kena repeat. Jom. Kawe kata dah. Sedap pun sedap. Murah pun murah. Boleh repeat bila-bila masa. Terima kasih kami daripada Food Santoy. Assalamualaikum.